Yang nak kam kak ke barang mi cak toking ya? Macu sok malang kau cak ngapa? Macu orang masuk irak balak kelas sih. Macu BN dunga. Tu apa dunga ni? Am tu dunga bang. Tu tu le. Angi tanya tu bijak na. Ya sana ha. Kek macu BN orang kau irak balak lah. Tak suka tak ada bijak. Tak suka mu. Yang langsung enaknya aku ni langsung dengan sok sok tirak balak aku. Nak na deh. Ang na deh. Ya ubah dah hajar nak kau nak sih. Ondro tata kena kau deh tahunin. Toto kah kon bayi cak nangde, aru tawa lumuri cak kugen. Cak lu sah cak nama deraman. Okay. Toto kah di bawah dekat kah. Cak kuda bini. Ya mandian agri mandi lah ya mandian. Isong mai mai kau manang yang ni boleh tagong manang yang ah. Di cung manang yang ah. Kamat hai jawa hang ada tau deh. Kenapa kamu nunggu saya tahu ni kau nak lak yang baik baju ha tak play mai barang kau lau orang kau tak sih tak play ha. Mo. Wajin kau kobar angin ha. Akar kau main kobar anak mahu rasa ke mana jok. Iku agak tak berkata jemu. Aijak suki jadi mula kata emu. Coba. Tiga tak kata nunggu aijak semua mainan buk buka tinggal. Tahu ni. Cao xem mà chia tặng ngay bị xem mà tôi đang mày không làm gì nên là mà. Bà bên này chán đi ơi. Nhìn cái cặp của bà. Tiền này thắc mắc.